Hello pengarang rumah saya ni kita buat video na. Dal ni video deh. Kalau kena dal deh tebrong chana mia. Kemang tebrong chana ni mung akna yang ni ya. Chela di chelja ba. Meba cung nokshul cikwa. Bishon tebrong tak pelan nangga. Tangwan nak kaya nak song mia abu video ko. I'm going to go to the house. 이게 남천왕국 꽃비망 맑기 덜 크긴 재미있고 바기고 제가 베이티고 바기고 이게 남듬듬아 후디 대봉 닿나 아로 제 부스바 닿나 정자 하잖아 그냥 아이히 여보 자문이 자폰문이 남아닥길래 알아 자폰이 이렇게 자폰이 남아 고사꾸바 남아 아유 그렇게 Tengah ni boleh tengah sampai sula. Tengah dia kle, lama dia buat. Memang dah alde ya, tebrong ko cajen, tebrong de, ay, kay, ay, ku tak mikap kan, ay, ko ay, betul ke bahu. Tebrong ko baknas kang pas kebat cungya cakap bijak ji tebrong siki baknas tak na nanga cakap bijak ni mung cungya dia akaru bijak mung cakap bijak ko cakap rumah nasi mana mai bijak ji bak mungkin ko jadi mai siji tu ni agan aku ko cakap cakap mai bijak ji bak di bawah sini cakap bijak ji bak rumah yang rukit nanti ya kai dua cungya bicara ya aku bijak ko dia cakap Ya, pakpan jauh itu sikit. Pakna kita cakap bijak pakpan ya. Ya, kalau cakap bijak, pak gepas. Bijak angsir pakna tapi mana bayar aku tebrong aku cakap apa bijak cakap apa. Tiga kag baci aku dir pak aku dir. Kagin tebrong kagin ni mana ya kalau cakap bijak sih pakai nangga deh sikit aku deh. Tapi mana tahu juga. Pak aku bini yang aku sikit aku deh. Ya, kalau tebrong tebrong aku dah pakat kenop. A few moments later. 다시 대부분 그대 막만 하 이제 다리 기면서 하. 야, 가이 다리만 하가 다시한 다리죠. 다리 떨어진 나서면은 이 소리 참에는 방아 딱 대부분 막기면 말바 기면 새끼랑 막 아니 기면 말바 자 하루 불리야 딱 무슨 소리 해 불리만 하 다리만 죠. 야, 가이 잘릭 이제 로컬 잘릭 차이.
खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।